Assalamualaikum, selamat pagi. Okey, hari ni kita dah nak mula proses memasang, proses pemasangan. So, apa yang saya akan buat kali ni berbeza daripada video-video sebelum ni. Saya akan buat day by day progress. Video tu ikut progress hari-hari. So, harapnya boleh mengelakkan daripada anda semua ternanti-nantilah video. Maafkan saya sebab saya kadang-kadang tu agak sibuk, jadi tak sempat nak upload video apa semua. Tapi saya hari-hari buat je kerja. Cuma kadang-kadang tu kita terbaring lebih sangat, kan? Baring lama, tak tahu petang. Tu tak idea apa. Okey. Jadi ya, hari ni kita akan mulakan proses pemasangan. So jom sama-sama kita close up.
Okey, setelah berhempas pulas, maka berjayalah keluar tu rumah bearing tu dekat tengkuk tu. Bodoh tu. Kita buat dia elok, dia tak nak dengar cakap. Kalau dia orang, saya pijak dia. Bodoh tu. Bengkak-bengkak ni. Menyusahkan orang. Okay, ni housing bawah. Ni housing atas. Tak tahu lah ada beza ke tak. Mari kita tengok sama-sama. Mari sini kau. Okey, macam yang anda semua boleh tengok, rumah bearing yang bawah ni, nampak tu? Dia ada bercala tu. Saya cuba. Nampak? Saya cuba zoom. Tengok ada bercala Jadi ni tak boleh. Kalau macam ni dia jadi masalah nanti. Jadi kena gosok dengan kertas pasir dulu. Kalau tak gosok, nanti lain kali nak tukar bearing tak jadi apa. Okey. So kita gosok dulu. Okey, nampaknya kita terpaksa sambung esok untuk meneruskan proses restorasi motor sebab ni sebab dia. Nampak tak? Ni rumah bearing ni nak kena press masuk dalam. Masalah saya tak ada pipe yang boleh lalu kat sini untuk hentam dia masuk. Kalau kita bantai kiri kanan takut rosak permukaan ni nanti. Bearing cepat rosak. Jadinya saya kena minta bantuan lah, sama ada bawa pergi workshop ataupun tunggu jiran saya balik. Kalau dia ada barang, lepas tu saya pun nak ambil hammer sekali. Hammer ada kat jiran saya. Ni jiran yang betul-betul, bukan jiran yang pergi umrah tak balik-balik tu. Tu jiran lain tu. Okey, itu saja untuk video kali ni. InsyaAllah kita berjumpa di video sambungan video ni. Sambungan video pemasangan ni. InsyaAllah tak lama lagi, esok lah kot. Jadinya kita terpaksa berhenti kat sini. Nanti kita sambung lagi. Okay, terima kasih kerana menonton Penzauto Garage. Jangan lupa like, share dan subscribe channel saya. Dan apa lagi nak cakap dah? Tak tahulah apa nak cakap dah. Okay, jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.